Baik, kita tahu sejak 2 hari yang lalu berlakunya mendapan tanah di Jalan Imi Jalan Hantu menyebabkan tanah jelus, tanah runtuh. Dan hari ini, Astro Awani mengunjung semula lokasi tanah mendap bagi mengetahui perkembangan dan semasa kerja-kerja membaik pulih dan penyelenggaraan di lokasi terlibat. Dan untuk mengetahui apakah perkembangan terkini ataupun situasi semasa, kita terus sahaja bersama rakan setugas saya, Malina Manaf yang berada di lokasi. Malina? Baik, terima kasih Nisa. Saya berada di kawasan ataupun sekitar kawasan mendapan tanah ini sejak 10 pagi tadi bagi meninjau perkembangan usaha-usaha pembaikan struktur tanah di lokasi mendapan tanah yang berlaku pada hari Rabu. Dan kalau anda boleh saksikan tinjauan kami dari sana tadi, kami dapati kerja-kerja pembaikan tanah ini sebenarnya dibantu dengan beberapa jentera berat, dan sekitar 11 pagi tadi satu lagi jentera berat dibawa masuk untuk membantu usaha ini. Dan kerja ini dapat diteruskan selepas pihak bomba semalam mengesahkan tiada rekahan baru dikesan di kawasan mendapan tanah pada Rabu. Dan kalau anda boleh lihat, usaha hari ini tertumpu kepada pembaikan tanah sekeliling kawasan pembinaan terowong dan lokasi berlaku mendapan, dan ia melibatkan kawasan ataupun kerja-kerja memasukkan pasir serta menanam cerucuk besi di sekitar radius yang berlaku. Dan kalau ikutkan, semalam juga bomba memberitahu saluran air paip yang pecah dalam insiden mendapan tanah pada hari Rabu juga telah berjaya dibaiki. Dan kalau boleh saya sambung sedikit, Nisa, hari ini tiada perkhidmatan menuril antara stesen Jalan Imbi, stesen Jalan Hantu ke Jalan Imbi kerana perkhidmatan itu dihentikan bagi memberi ruang kepada kajian berkenaan struktur tanah di bawah rel ini. Dan hasil kajian ini akan diketahui sekitar hari Ahad. Sekiranya didapati struktur tanah tidak berlaku masalah, operasi menuril akan berjalan sebiasa. Bagaimanapun, bagi pengguna hari ini, saya dapati mereka tidak mengetahui berkenaan penutupan dua stesen ini. Sesi ini hanya membenarkan menurut tanpa penumpang lalu sekitar 10 km sejam lalu kelajuannya, kerana kalau laju yang lebih, mereka akan mengesan pergerakan yang agak takut bimbang, nanti akan memberi kesan kepada struktur tanah. Dan kebanyakan pengguna monorail terpaksa berhenti di stesen Jalan Hang Tuah dan berjalan kaki melintasi jejantas di sekitar kawasan ini untuk ke destinasi mereka di kawasan-kawasan di sekitar Berjaya Times Square. Dan seterusnya, sehingga kini kita masih lagi belum tahu apakah punca mendapan berlaku pada Rabu. Dan semalam Menteri Belia Persekutuan Datuk Tengku Adnan Tengku Mansur telah memberi amaran, dan sekiranya insiden yang berlaku ini berpunca dari kecuaian kontraktor, mereka akan kenakan tindakan tegas. Dan lembaga jurutera juga telah memberi amaran, sekiranya ini berpunca dari kegagalan ataupun kecuaian jurutera, lesen mereka akan digantung. Dan sekian saja laporan saya dari lokasi mendapan tanah yang berlaku pada Rabu. Kembali sebelum berenisa di studio. Malina, saya ada soalan untuk Malina. Malina, sedikit soalan mungkin mengenai kesesakan trafik di jalan yang terlibat. Bagaimana Malina berada di situ, bagaimana dengan kesesakan trafik di situ? Adakah berlaku kesesakan trafik yang teruk ataupun perjalanan trafik berjalan lancar, Malina? Okey, trafik kalau kita tahu di simpang 4 ini, jalan dari Hang Tuah menuju ke Jalan Imbi telah tutup dan hanya melibatkan jalan dari Jalan Hang Tuah ke Jalan Pudu, tetapi trafik berlaku sesak kerana sedikit. Biasanya kalau ketika waktu puncak pertambahan kenderaan di kawasan ini, tetapi khususnya laluan dari Jalan Pudu di sebelah sana menuju ke Jalan Hang Tuah tidak berapa sesak, kerana saya pasti kebanyakan pengguna telah pun dimaklumkan berhubung penutupan jalan di simpang 4 Jalan Hang Tuah Jalan Imbi ini, Nisa. Okey, baik, terima kasih Malina dengan laporan yang diberikan. Itu tadi Malina Manaf yang membuat lintas langsung mengenai perkembangan terkini proses membaik pulih jalan mendap di Jalan Imbi, Jalan Hang Tuah.